Selamat pagi, Cikgu. Selamat pagi, Cikgu. Apa kabar kamu nih, Adik? Sehat. Sudah makan nggak? Sudah. Oke, jadi Cikgu harap hari ini kamu bersedia dan bersemangat untuk belajar. Oke, jadi sebelum memulakan kita punya pelajaran, Cikgu akan tunjukkan video pendek mengenai kejadian yang seringkali berlaku di negara kita pada zaman ini. Coba hayati dan teliti video ini bagus-bagus. Nanti Cikgu soal kamu. Pencemaran alam yang terjadi di tempat kita sekarang oleh sebab daripada sikap manusia yang tidak bertanggung jawab. Oke, pernah nggak kamu melihat situasi seperti ini di tempat kamu? Pernah. Banyak kali kan? Ya. Oke, apa perasaan kamu tengok di video? Sedih. Kecewa. Oke, jadi pembelajaran kita pada hari ini adalah Cikgu akan ajar kamu untuk menulis perenggan isi dengan dibawa perenggan isi yang bertemakan tentang pelestarian alam di bawah topik dunia hanya pinjaman, dan topik perbincangan utama kita adalah kesan pencemaran alam. Oke, jadi kami gunakan.
Oke, jadi objektif pembelajaran kita pada hari ini adalah untuk membina kepahaman murid mengenai maklumat yang betul dengan mengaitkan pengetahuan sedia ada daripada berbagai sumber menggunakan ayat yang gramatis. Oke, jadi sekarang kamu pernah menulis perenggan isi sebelumnya? Belum. Oke, jadi sekarang Ciku akan ajar kamu untuk menulis perenggan isi yang betul dan lengkap sempurna. Oke, jadi untuk pengetahuan kamu, perenggan isi ini merupakan hujah atau penguraian daripada isu utama yang kita bincangkan. Oke, jadi sekarang Ibu akan memperkenalkan satu teknik untuk membina satu perenggan isi dengan cara yang betul. Di mana Ibu akan memperkenalkan yaitu teknik tomucok. Oke, jadi teknik tomucok ini ada 4 komponen yang ada di dalamnya. Yang pertama, dia ada ayat topik, disusuli dengan ayat uraian. Yang ketiga ialah ayat contoh dan akhirnya adalah ayat penegasan. Oke, mari kita belajar sama-sama untuk buat ayat berdasarkan daripada komponen ini. Jadi yang pertama ayat topik. Ayat topik ini merupakan ayat yang menyatakan isi yang kita bagi. Contohnya, pesan pencemaran alam ialah mengurangkan tarikan pelancong. Ini adalah isi bagi pesan pencemaran alam. Jadi contoh ayat topiknya ialah antara pesan pencemaran alam ialah mengurangkan tarikan pelancong. Untuk membuat kita punya ayat itu lebih sempurna, kita boleh apa ini? Ini adalah penanda wacana. Untuk menyempurnakan ayat, kita boleh tambah penanda wacana bagi kata antara. Tapi kamu paham Pak? Paham juga. Oke. Selanjutnya ayat uraian. Jadi ayat uraian ialah ayat yang menerangkan atau menguraikan isi, yaitu ayat topik. Ia bertujuan menjelaskan bagaimana dan mengapakah ia berlaku dan juga memberi kesan. Oke, jadi ini merupakan contoh ayat bagi ayat uraian. Hal ini dikatakan demikian karena persekitaran yang tercemar seperti pantai yang dipenuhi sampah, sungai yang berbau busuk, serta udara yang tercemar menjejaskan keselesaan pelancong yang datang berkunjung. Jadi di sini kita boleh nampakkan kesan dia. Kesan kenapa pencemaran alam ini mengurangkan tarikan pelancong? Sebab persekitaran yang tercemar seperti pantai yang dipenuhi sampah, berbau busuk, udara yang tercemar, jadi menjejaskan keselesaan pelancong yang datang berkunjung. Oke. Selepas ayat uraian, kita mesti ada ayat contoh. Jadi ayat contoh ini adalah ayat yang memberikan bukti situasi sebenar atau gambaran khusus yang menyokong kepada ayat uraian. Jadi ayat contohnya ialah sebagai contohnya Pulau Sipadan yang terletak di Sempurna menghadapi masalah kebersihan yang serius, di mana kawasannya terdapat sampah yang bertaburan dan bau-bauan yang tidak menyenangkan. Oke, dalam bagian contoh ini kan kamu boleh kamu rasa-rasa mana tempat yang mengalami pencemaran alam yang krisis. Contohnya di Tanjung Lipat kamu boleh ambil. Di sana terdapat pencemaran perumahan Sedikit. Perumahan di pesisir pantai yang menyebabkan pantai tercemar. Kau pernah di sana kan? Benar. Jadi yang terakhir kita ada ayat penegasan.
Jadi ayat penegasan ini adalah ayat di mana dia menegaskan dan mengukuhkan kembali isi pada bahagian ayat ini. Kalau boleh cikgu sini contoh ayatnya cikgu. Bagi tegasnya pencemaran alam mampu memberi kesan kepada kemerosotan jumlah pelancong yang datang berkunjung di negara kita. Kalau di ayat penegasan ini kamu tegaskan kembali isi kamu pada bahagian ayat topik. Oke, jadi sekarang kamu ada apa-apa soalan nggak? Ada, cikgu. Oke, jadi sekarang cikgu mau menuliskan dengan aktiviti selanjutnya. Oke, jadi aktiviti kita sekarang ialah aktiviti menjawab kuis secara berkumpulan. Kamu boleh cari kumpulan masing-masing, mungkin dalam 2 kumpulan besar terdapat 2 orang lah. Oke. Oh ya, sebelum itu jangan dulu ambil perhatian. Untuk menjawab kuis ini cikgu mau kamu ibas kembali. Sama ada kamu ingat gak yang apa cikgu ajar tadi? Oke, cikgu. Kalau masalah langsung itu. Nah, kami betul dapat mula-mula nggak, cikgu? Itu nanti. Oke. Nanti ya cikgu. Kamu boleh mulai sekarang. Pastikan semua ahli dalam kumpulan memberikan idea. Jangan jadi parasit. Jangan jadi parasit. Parasit yang mengharapkan 1 orang dia. Ini kan lebar. Sudah Pak? Sudah cikgu. Kamu sampai soalan mana sudah? Habis sudah. Habis sudah. Habis sudah. Jadi kamu letak dulu yang kertas soalan sana, kertas soalan kuis. Jadi sekarang cikgu mau kita tanda sama-sama kamu punya apa? Cikgu mau kita tanda sama-sama kamu punya jawabannya. Oke, cikgu. Oke, dengar dulu. Kalau kamu dapat jawaban yang salah, kamu angkat tangan dan kita coba bincangkan kenapa kamu dapat jawaban salah. Oke. Oke, jadi soalan 1 jawabannya B. Betul. Betul Pak? Betul, cikgu, kami salah. Kamu jawab apa? Bika. B. Apa? B. Dan Tuhan. B. Babun. B. Babun. Kamu salah Pak? Kami salah. Kami jawab B. Apa kamu jawab apa? D. Dadu. Itu adalah kamu baca di punya apa? Apa jawaban sananya? Menggunakan bahasa bombastik dalam karangan. Itu kurang tepat. Sebab bahasa bombastik ini adalah penggunaan kata yang berlebihan atau berkumandungan. Jadi dalam teknik pengucap ini dia tidak berkaitan dengan bahasa bombastik. Betul. Sudah Pak? Sudah. 2 B. Betul. Salah kami cikgu. Kamu jawab apa? Berikan contoh situasi. Kenapa dia salah? Jawaban dia itu kurang tepat sebab dia ini memberikan yang kamu jawab itu dia memberikan contoh situasi, fungsi, ayat contoh dan bukanlah ayat topik. Itu dia lebih kepada berfungsi untuk ayat contoh lah bukan ayat topik. Jadi ketiga sih. Yeay. Betul. 4 B. B. Cikgu, kami salah. Betul. Dia yang salah. Kamu coba Kak. Kami jawab C. Cikgu terang ayat surah ini hanya bagi penerangan saja dan bukan memberi bukti dan contoh.
Jadi itu masalah dia anak orang masalah. Sorry, sampai mana sudah kita? 5. 5 di. Yeay. Betul. 7 ke-6 di. Yeay. Salah. Kamu jawab apa sana? Kurang tepat sebab susunan yang betul bagi teknik pengucap adalah yang pertama apa? Ayat topik. Disusuli dengan ayat uraian, contoh dan penegasan. Betul. 7 Cikgu salah. Apa kamu jawab? di. Memandangkan dua-dua kurang tepat. Ini ayat penegasnya dia tidak tepat sebab ayat yang diberikan bukan apa menyimpulkan isi, tapi dia mengatakan isi utama. 8 B, Yeay. 9 C. Cikgu salah. Kamu jawab apa lagi? Betul. Kami jawab Salah. Hah? 9 C. Apa jawaban kamu ini? Salah Cikgu, salah. Kami lupa. Sebelah Cikgu. Maaf. Kedua kamu Ya, salah. salah cikgu. Dia salah sebab jawaban E kurang tepat sebab dia berperanan sebagai ayat penegas. Di sini. Dia berperanan sebagai ayat penegas. Soalan 10. Yang pertama ayat topik. Betul. Yang kedua ayat contoh. Betul. Apa jawaban? Oke. Betul. Tapi dia nampaknya di bawah nih. Yang ketiga di ayat proyek. Betul. Dan yang keempat ayat penegas. Betul. Yeay. Cikgu mau kamu kira kamu punya bakat. Kalau banyak betul dapat Kalau kamu dapat mata yang tinggi, minggu depan cikgu bagi kamu dendam. 11. Persepku. betul Cikgu orang sebelah dikira. Pandai kan? Cikgu kami dapat 9. 59 untuk yang di atas. Boleh minta kamu punya jawaban? Yeay. Bulat-bulat. Kami dapat nomor 10. Sama. Iya Pak, bukan dapat kamu ada usaha juga mau jawab, cikgu bagi juga kamu aja. Yeay. Oke, jadi aktiviti seterusnya ialah cikgu mau buat aktiviti round and robin. Kamu pernah dengar nggak itu aktiviti? Tidak. Oke, jadi aktiviti round and robin ini dia ini aktiviti secara berkumpulan di mana setiap ahli dalam satu kumpulan itu yang mesti menyumbangkan idea jawaban. Kamu jangan mengharap kawan kamu saja buat, mesti semua berjalan, mesti semua bergerak. Oke, cikgu. Oke, jadi sekarang cikgu bagi kamu kertas. Kamu boleh langsung cantum meja.
Ikan aja dulu, jangan dulu jawab. Oke, jadi sekarang kamu cari lagi kesan pencemaran alam selain daripada isi yang Cikgu sudah terangkan tadi. Tadi Cikgu sudah kasih terangkan isi bagi menggunakan tarikan pengantung. Jadi kamu cari isi lain lagi selain daripada itu. Jadi ini adalah sumber rujukan kamu. Kamu boleh rujuk di gambar yang Cikgu paparkan sebagai ide yang kamu lalu. Ya, Cikgu. Kamu boleh teruskan. Pastikan semua hari bergerak berbincang. Hari pertama dia tulis ayat topik, kedua ayat tanya, ketiga ayat contoh, hari keempat penugasan. Siap Cikgu. Kamu pasti sebagai orang yang sudah itu. Berbisnis di dalam negara kita. Terus kalau orang berbicara sakit. Sudah Kak? Sikit lagi. Tidak ada masa 2 menit lagi ya untuk jawab. Oke, habis masa. Jadi Cikgu mau wakil lah satu orang baca kamu punya hasil kerja. Saya contoh. Dari ya dulu pula.
mau kamu baca aja satu peragaan lengkap tuh. Cikgu mau siapa yang baca semua? Kita baca semua kan bisa oke. Berdasarkan perbincangan tadi, antara kesan pencemaran alam ialah menjejaskan kesehatan manusia. Itu ayat tadi. Terus ayat uraian. Hal ini berlaku karena pencemaran udara, air, dan tanah mengandungi bahan kimia yang berbahaya yang boleh memasuki tubuh manusia melalui pernafasan, makanan, atau sentuhan. Ayat contoh pula, sebagai contohnya, pencemaran air di Sungai Pinang Kota Kinabalu telah menyebabkan air menjadi keruh dan berbau, sekaligus menimbulkan risiko penyakit bawaan air seperti cirit-birit dan keracunan. Ayat penegasan, jelaslah bahwa pencemaran alam membawa kesan negatif yang besar terhadap kesehatan manusia dan perlu ditangani segera. Oke, yang boleh duduk. Oke, Ibu sudah perhatikan ke ayat yang kamu buat tadi. Dari segi Cikgu punya komen lah kan, kamu punya susunan ayat tuh bagus. Perenggan isian menggunakan ayat gramatik dan dia mematuhi teknik pemujud. Oke. Oke, jadi itu sejak pembelajaran kita hari ini. Sebelum tuh, Cikgu ada soalan. Kamu paham gak apa yang kita belajar tadi? Paham? Jadi apa teknik yang kamu sudah belajar? Teknik mengucap. Jadi Cikgu mau pilih buat belajar secara awal. Cikgu mau kamu buat refleksi daripada kita punya pembelajaran hari ini. Kamu refleksi. Berdiri. Dia wakil. Dia dulu. Pembelajaran hari ini menggunakan kaidah tanggung jawab. Tanggung jawab itu mempunyai ada 4 komponen. Yang pertama adalah dia mesti mempunyai ayat topik. Yang kedua ayat uraian. Yang ketiga ayat contoh, dan yang terakhir adalah ayat penegasan. Oke. Satu lagi. Kebetulan Cikgu kami sudah wakil. Bisa lah. Apa yang kau dapat dari kalian? Teknik tawajud itu membantu kami untuk membina satu ayat yang lagi gramatis dan tersusun. Bantu. Oke, itu sejak pembelajaran hari ini. Jadi itu kita berjumpa lagi di minggu hadapan. Oke, Cikgu. Bangun. Terima kasih, Cikgu. Terima kasih, Cikgu.